DAP rancang temui PM desak pengiktirafan UEC. Mahfuz tolak dakwaan politik MP Padang Serai. AKPS gagalkan cubaan seludup diesel subsidi. Bursa Malaysia sasar 60 IPO bernilai 30 bilion ringgit. Dan Sabah tidak terburu-buru adakan PRK lama. Timbalan Pengerusi DAP, Ng Kormeng, dilaporkan berkata partinya akan mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bagi meminta pengiktirafan sijil peperiksaan bersepadu UEC. Beliau dikatakan menekankan DAP tetap berpegang pada usaha tersebut dan meminta masyarakat Cina bersabar. Kormeng memaklumkan DAP mendengar suara rakyat dan bersedia menyemak diri agar negara terus maju. Menurut laporan Sin Chew Daily, ketika Majlis Amal di Sekolah Menengah Hua Lian Taiping, DAP dilaporkan mula tampil aktif mengenai UEC selepas kekalahan besar dalam pilihan raya negeri Sabah. Walaupun PH sebelum ini sudah memasukkan pengiktirafan UEC dalam manifesto pilihan raya 2018 dan 2022, termasuk usaha membolehkan pelajar berprestasi cemerlang menggunakan keputusan UEC untuk kemasukan institusi awam. Naib Presiden Amanah, Mahfuz Omar, dilaporkan menolak dakwaan anggota parlimen Padang Serai, Azman Nasruddin, bahawa penahanannya ada unsur campur tangan politik. Mahfuz menegaskan tuduhan itu sudah lapuk dan tidak relevan, membetiknya sebagai naratif lama yang tidak lagi laku. Beliau juga memaklumkan bahawa Setelah pertuduhan dibacakan di mahkamah, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia (SPRM) dan pendakwa raya bertindak berdasarkan bukti. Menurut Mahfuz, menuduh kerajaan campur tangan selepas mahkamah bertindak hanyalah alasan untuk mengelak realiti, bahkan saman trafik pun tidak wajar disalahkan pada Putrajaya. Agensi Kawalan Perlindungan Sempadan AKPS dilaporkan berjaya menahan dua lelaki Thailand ketika cuba menyeludup diesel bersubsidi di ICQS Bukit Kayu Hitam semalam. Komander AKPS, SAC Muhammad Nasarudin M Nasir, memaklumkan satu tangki tambahan diesel berjumlah 900 liter dirampas dari Toyota Hilux dianggarkan bernilai RM2772 beserta kenderaan RM40000. Kes kedua membabitkan seorang lagi lelaki dengan 800 liter diesel bernilai 2464 ringgit menggunakan modus operasi sama menjadikan jumlah keseluruhan diesel dirampas 1700 liter bernilai 5236 ringgit dengan keseluruhan nilai rampasan termasuk kenderaan RM105236 Muhammad Nasruddin menegaskan kedua-dua kes diserahkan kepada Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ untuk tindakan lanjut mengikut Seksyen 6 dan 64 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Menteri Keuangan 2, Datuk Seri Amir Hamzah Azizan dilaporkan berkata Malaysia berada pada landasan kukuh untuk mencapai 60 tawaran awam permulaan IPO dengan jumlah permodalan pasaran RM30 bilion tahun ini. Beliau memaklumkan, kerajaan mahu bursa menekankan bukan hanya bilangan IPO tetapi juga syarikat bersaiz besar untuk memperkukuh papan utama. Amir Hamzah menyebut, Orkim Berhad kini disenaraikan di papan utama bursa sebagai syarikat bumi putera pertama tahun ini. Hasil bimbingan Equinas Nasional Berhad sejak 2014. Menurutnya, BNB kini memegang 60% saham Orkim mengekalkan pegangan bumi putera sambil menambah bimbingan Equinas membantu meningkatkan tadbir urus dan transformasi syarikat ke sektor logistik maritim dan tenaga. Speaker Don Sabah, Datuk Seri Kazim M Yahaya dilaporkan berkata tiada keperluan segera untuk mengadakan pilihan raya kecil Don Lamak bagi menghormati keluarga Allahyarham Datuk Seri Bung Moktar Radin. Beliau akan memaklumkan SPR mengenai kekosongan kerusi selepas mendapatkan pemakluman dari Jabatan Pendaftaran Negara. Kazim menyifatkan langkah terburu-buru tidak wajar kerana kubur masih merah, bunga masih segar, menekankan penghormatan kepada keluarga arwah. Bung Mukhtar yang memenangi kerusi dengan majoriti 153 undi meninggal dunia Jumaat lalu sebelum sempat mengangkat sumpah sebagai adun.